Seterangkan pokok butam baju ataupun pokok kancing baju warna hijau. Nama saintifiknya Trinidad Procamber. Nama lain pokok ini adalah pokok jut, pokok juta atau pokok jelita bagi pokok bunga yang berwarna merah. Terdapat beberapa jenis tumbuhan yang biasa dijumpai di negara kita dikenali dengan nama kancing baju atau butam baju atau bunga baju. Nama ini selalunya digunakan berdasarkan ciri bunga yang menyerupai butam baju. Antara tumbuhan yang dipanggil dengan nama kancing baju ialah Trinidad Procamber. Tumbuhan-tumbuhan yang dinamakan kancing baju ini mempunyai khasiat-khasiat perubatan yang tersendiri. Antara ciri perubatan yang boleh didapati dari tumbuhan ini ialah menambah selera makan, menguatkan fungsi jantung, melawas dan beberapa ciri perubatan yang lain lagi. Teh yang disediakan dari akar dan putih buahnya digunakan untuk merawat cirit birik. Daunnya juga boleh digunakan untuk mengubat luka dan juga luka-luka kecil.